Selamat petang-petang. Alright, so petang ni aku just nak try test Gewang ni, bagi frog daripada Drift. So apa pun yang jumpa, like, komen, share, subscribe untuk video ni. So jom layan dulu video ni tanpa melengah masa, ni pun dah lewat ni. Cuma mancing dulu. Let's go. Alright guys, so petang ni aku pakai bagi frog. So jom kita try dulu Gewang daripada Drift guys. Okay, tanpa melengah masa, pasti Gewang dalam kampung. Agak nice lah dia punya Gewang tu. Kecil, kecil molek. So cukup. Okay, so petani bersama aku SSDC dan bagi frog. So jom kita cuba dulu guys. Okay, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day guys. First cast of the world. Abang, ada satu sini bang. Sekejap, ada satu. Aduh, ambil tak kena Gewang pula dah. Asrat guys. Nah guys, kan dia bagi frog. Okay, so first cast hari ni bersihkan, alhamdulillah. So jom sambung macam tak guys. So hari ni bagi frog. Jom kita layan seekor lagi. Layan seekor. Mata ambil. Sekejap. Sekejap bang. Straight bang. Alhamdulillah guys, straight. Lucu. Pakai pensel eh. Lucu guys. Ada lucu guys. Tambah. Berpujuk. Pujuk lagi. Ada lagi barang ada. Dia berat tak? Ada, dia bodoh kan? Biar dulu kan?
Meso ni. Okey, boleh vlog guys, bersama boleh vlog. So boleh tengok boleh vlog dalam tu. Nampak oh, dalam mencangkuk guys. Tu padu. So jom. Sama macam ni guys. Mantap. Guys, aku tukar daki frog ah. Apa daki frog dah? Tukar daki frog eh. Start guys. Start guys. Telan tu. Ini yang tadi bang, ambil tak kena bang. Mantap guys. Uff, besar guys. Uff, mantap guys. Besar guys. Alright guys. So tangan kita Daki JR, boleh tengok Daki JR. So memang mantap. Siapa nak dapat gewang ni kau kena dapatkan sekarang. Sebab memang dia telan terus. Kecil besar memang dapat. So set up bersama aku ini SSDC Carbon Sand guys. Mantap. Okay, so terima kasih pada korang semua yang support video aku. Okay, so tu saja video-video aku yang aku boleh tunjuk kat korang semua. So jom lah kita balik dulu maghrib kan. So jangan lupa like, comment, share, subscribe. So kita jumpa lagi di the next video. Assalamualaikum.